Mara diminta terus meneroka potensi antarabangsa dalam industri halal yang mempunyai prospek besar menerusi program Gate 2 Global. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, kadar sumbangan industri halal kepada KDNK pada tahun lepas direkodkan 7.9% dengan jumlah ekspor produk halal mencecah RM53.72 bilion. Jumlah 1.426 trilion. Saya amat yakin MARA sendiri boleh memainkan peranan melalui Gate 2 Global. Jika dari tahun 2020 sehingga hari ini, sejumlah 400 juta ringgit jumlah jualan telah disumbangkan kepada KDNK negara melalui syarikat Gate 2 Global ini. Saya ucapkan tahniah kepada MARA. Dan hari ini saya cabar Ketua Pengarah MARA dan MARA untuk menggandakan nilai ini. Saya harap di bawah panduan Fungsi MARA, MARA akan berkemampuan untuk melakukannya, insyaAllah.